Berjumpa lagi dalam DRC Hobby Channel. Hari ini kita nak flykan DJI Mavic Mini 2. DJI Mavic Mini 2 ni kamera dia 4K ya, memang cantik, memang lawa, memang padu. Dia standing macam kalau kita nak buat movie ke nak buat video, memang cantik betul ya. Kamera 4K. Boleh fly sehingga 4 km ke 5 km bergantung pada keadaan tempat tu ya. Untuk bateri pula dia boleh fly sehingga 28 minit. Dia punya gambar, dia punya video memang cantik gila. Okey, tanpa membuang masa lagi, kita cuba fly. Jom. Okey, untuk take off tekan yang ini. Lepas tu yang ini tekan lama-lama. Okey. Dia take off. Dia akan take off lebih kurang dalam 3-4 kaki lah. Drone yang sangat stable tuan-tuan. Sangat stable, tak bergerak daripada satu tempat sebab dia ada GPS eh. Memang sangat-sangat stable. Untuk beginner pun memang sesuai. Memang cun. Tak bergerak. Dia satu tempat je. Dia boleh lawan angin eh. Setakat angin yang jangan kuat sangat lah. Memang dia boleh lawan lah. Memang cantik, memang lawa, memang padu. Okey. Jom kita fly.